Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Cikgu doakan anak-anak cikgu di luar sana terutamanya yang daripada SMK Taman Sri Muda dalam keadaan sihat sejahtera selalu di samping keluarga, di samping sanak saudara dan semoga dapat bersama-sama dengan cikgu pagi ni untuk kita menjalankan kelas ulang kaji untuk bab 3 dan bab 4. Okey. Jadi sementara menunggu ke lebih ramai lagi anak-anak cikgu di atas talian ataupun melalui YouTube. Cikgu harap masing-masing boleh respon ya dalam ruangan chat. Okey, seperti Witness Warren, okey. Sedari awal tadi 9.28 telah bersama dengan cikgu. Alhamdulillah. Terima kasih. Thank you Witness Warren. Okey, thank you so much. Okey, harap Witness Warren dah sarapan ya. Okey. Kita lihat lagi jika ada respon daripada yang lain. Okey, masing-masing boleh. Okey, ya Witness boleh tunggu ya. Okey, Witness daripada kelas mana? Oh, belum sarapan lagi. Okey, sambil-sambil tak apalah. Sambil tengok cikgu, sambil kita membuat ulang kaji, bolehlah awak ambil light breakfast dulu ya, sambil-sambil tu. Oh, okey. Thank you, Witness Warren. Alright. Okey. Mungkin Witness boleh postkan dalam grup link kelas kita pada pagi ni. Menjemputlah mereka semua sekali kan. Sudah Cikgu Rizwan pun boleh datang sekali masuk ke ruangan chat ya. Kita sama-sama belajar dalam masa sejam saja. Tak lama pun sebab kita pun ada pentaksiran kan untuk minggu depan. Jadi sambil mulang kaji tu boleh kita kukuhkan balik pengetahuan kita, pemahaman kita dalam RBT. Okey, yang lain. Kita harap ramai lagi boleh join. Okay. Witness Warren dah sempat lihat belum daripada buku teks ataupun buku nota awak bab 2 dan bab 3 dan bab 4. Hai, assalamualaikum salam. Hai Sas Syara. Alhamdulillah. Thank you. Hai Syah. Tapi cuma tak nampak muka, profil tak ada. Okay, thank you eh. Berjaya juga masuk akhirnya. Ni penampilan pertama ni Syara ni. Last week tak ada kan? Okay, thank you. Ajak lagi kawan-kawan yang lain. Masukkan dalam link kita ke dalam kelas pun lebih baik. Jadi mereka boleh lihat terus eh. Okay. Harap tak lama sangat sebab lepas ni cikgu ada kelas lagi dengan Form 1. So tak boleh tunggu lama sangat. Boleh dengar tak suara cikgu? Jelas tak? Gambar cikgu jelas ke tak jelas ke macam mana? Boleh ya? Okay, alright. Okay, thank you Syara. Okay, jelas ya. Alhamdulillah. Syara dah sarapan belum? Sambil kita menunggu kawan yang lain. Kalau nak sarapan dulu pun boleh. Sarapan depan komputer lah ataupun dengan handphone awak tu. Kita ada aktiviti kuis sebenarnya hari ni. Cikgu dah siapkan kuis untuk awak sama-sama. Kita lihat apakah dia contoh-contoh mungkin soalan yang akan ditanya bukannya bagaimana bentuk soalan tapi bagaimana soalan tu ditanya contohnya lah kita lihat contoh soalan tu macam mana. Okay. Okay.
Alright. Okay. Okey, cikgu menjemput lagi kawan-kawan awak yang lain. Cikgu kalau dapat buat kelas ni, cikgu puas hati eh, sebab at least cikgu dah buat extra kelas, cikgu beri extra pengetahuan, cikgu bagi extra soalan lagi untuk awak. Jadi nanti boleh, awak boleh refresh balik apa yang dah kita belajar sebab kita dah stop 2 minggu. Jadi bila kita buat macam ni, kan semua dapat manfaat kan? Itu yang kita nak. Hi Tinesh, Dua Alam Anda. Thank you Tinesh for coming. Alright. Okay, baiklah. Okay. Jadi anak-anak, sebelum kita mulakan kelas, apa kata semua sekali kita baca doa dulu. Kita mohon mudah-mudahan kelas kita berjalan dengan lancar dan kelas kita, dan pada masa sama kita doakan mana tahu ada ahli keluarga kita, saudara-saudara kita, jiran tetangga kita, kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, guru-guru kita yang mungkin sedang ditimpa musibah sama ada apa-apa saja musibah termasuk dengan COVID-19 ni Kita harap mereka pulih seperti biasa dan harapan kita juga semoga dapat datang semula ataupun kembali ke sekolah. Okay, dan kita belajar bersama-sama dalam kelas yang lebih selesa. Okay, kita berdepan, kita dengan cara two-way communication. Kita saling hadap-menghadap. Jadi kita puas hati lah. Cikgu pun puas hati, senang nak bercakap, nak senang nak menyampaikan pelajaran. Okay, pelajar Islam kita mulakan dengan Al-Fatihah. Amin. Alhamdulillah semakin ramai yang dah masuk ya. Antaranya Ritiani, selamat pagi. Cuma Raya ni siapa? Kalau boleh bagi nama betul ya. Cikgu harap anak-anak yang masuk ke dalam ruangan chat tu gunakan bahasa yang sopan dengan gambar profil yang betul ya. Gambar profil awak lah yang comel, yang cantik, yang handsome. Jadi cikgu boleh kenal, oh ni dia rupanya Ritiani, oh ni rupanya Tinesh dan seterusnya. Okay, kita cikgu salik, cikgu nak lah mengenali anak-anak murid cikgu walaupun cikgu tak dapat lihat. Okay, secara bersemuka. Alright. Okay, hi Linda, selamat pagi. Oh, ramai yang gunakan nama-nama samaran yang manja-manja ni. Okay, cikgu lagi suka kalau guna profil betul ya. Okay. Perkenalkan diri kalau tidak. Siapa tu? Kan cikgu salah sebut nama sekarang. Awak pun tak selesa kan? Okey. Baiklah . Okey. Jadi kita terus kepada topik kita pada hari ini iaitu bab 3 dan juga kita mulakan dengan bab 3 lah ya. Okey, cikgu share nota cikgu. Okey. Okey. Cikgu sedang besarkan nota. Tapi cikgu tak nampak. Kalau besarkan nota, cikgu tak nampak.
Okey. Alright, ini dia ya nota kita pada hari ini. Okey, cikgu sepatutnya bersama dengan Cikgu Ahmad Rizwan ya. Pada pagi ini, tapi itulah cikgu faham keadaan Cikgu Ahmad Rizwan ni. Ini banyak kekangan terutamanya dengan keluarga ya. Okey, baiklah. Jadi okey. Sekarang kita berada pada topik ataupun bab 2.2 iaitu reka bentuk mekanikal. Okey. Baik. Cikgu harap anak-anak dapat lihat ya. Nota cikgu. Sebab cikgu tak nampak. Cikgu tak nampak nak chat anak-anak pula ya kalau begini. Cikgu terpaksa buat begini juga. Okey. Baik. Okey, Felisa. Linda ialah Felisa. Okey, thank you. Alright, Linda, thank you. Supporting Linda ya. Okey. Baik. Okey. Ini berkenaan tentang apa yang kita akan belajar pada hari ini. Iaitu kita berada pada bab 2.2, reka bentuk mekanikal. Okey, di mana dahulu kita pergi secara ringkas tau. Kita tak akan pergi satu persatu secara ringkas saja. Okey, ini apa yang kita dah belajar dalam tajuk reka bentuk mekanikal. Okey, di mana awak belajar apakah itu komponen mekanikal. Okey, di mana komponen mekanikal semua sekali ada 11. Okey, iaitu kalau kita boleh sebutkan satu persatu daripada gear. Okey. Pautan. Okey. Tuil. Okey. Seterusnya. Sekejap Okey, tadi cikgu ulang ya. Gear, pautan, tuil atau tuas, takal, tali sawat, aci sesondol, aci engkol atau crankshaft ya, gelongsor, galas berbola atau ball bearing, bindu atau chuck dan juga rantai. Okey, mana 11 ni kita gunakan ataupun komponen mekanikal yang 11 jenis ni kita gunakan pada peralatan, okey, ataupun pada kelengkapan yang sesuai. Okey, bukan semua juga dapat digunakan. Mana yang bersesuaian saja kita akan guna. Okey, baik, seterusnya. Ini harap anak-anak boleh ingat semula lah ya sekarang ni. Sebab ada 11 tu banyak juga. Okey, kan sebenarnya kalau nak ingat semua sekali 11 ni, awak kena buat akronim. G, susun semula G, P, T, T dan seterusnya lah. Lepas tu boleh buat ayat. Okey. Dan awak ulang balik sebut. Ulang balik ataupun awak tulis semula. Tulis semula dan seterusnya. Okey, itu cara nak menghafal. Okey, seterusnya. Okey, dalam tajuk reka bentuk mekanikal ni, okey, anak-anak juga dah diperkenalkan dengan contoh yang paling dekat dengan kita, dengan anak-anak. Okey, daripada zaman kecil lagi kita dah bermain-main dengannya, cikgu bersama. Inilah dia salah satu alat permainan cikgu yang terbesar. Okey, basikal dulu lagi besar daripada basikal sekarang. Siap ada palang lagi. Okey. Okey, di mana anak-anak kenal jika diberi satu peralatan ataupun diberi satu kenderaan,
Okey, ni kita panggil kenderaan lah ya. Basikal ni, okey, kenderaan ringan. Okey, pada setiap pada setiap kenderaan sebenarnya ada komponen mekanikalnya sendiri. Waalaikumsalam, Afkan. Masya Allah, Alhamdulillah. Dah lama tak main basikal ya, Afkan. Itulah. Ya, cikgu pun sama. Dah tak pegang basikal dah sekarang. Tapi lagi apabila anak-anak tak pergi sekolah, dah tak pegang basikal langsung kan. Nah, duduk terperuk kat rumah. Lebih kurang pun jalan kaki ke kedai kan. Jarang naik basikal. Okey, apalagi kalau di tengah bandar, masing-masing takut nak bawa eh. Sebab trafik yang sangat, trafik yang padat eh. Okey, baik. Ini adalah contoh. Contoh bahagian-bahagian terdapat pada basikal yang menggunakan komponen mekanikal. Okey, contohnya brake. Okey, brake eh. Brake menggunakan tangan. Okey, masih lagi menggunakan tangan setakat ni eh. Di mana bila kita menekan brake ataupun kita menarik brake, okey, di situ penggunaan tuas digunakan. Tuas tu digunakan pada pemegang pencengkam brake. Okey, nota cikgu ni cikgu tak boleh nak besarkan eh. Sorry eh. Okey. Sebab kalau cikgu besarkan, cikgu tak nampak pula nota apa chat awak. Okey. Awak respon macam mana cikgu tak tahu. Okey, seterusnya. Okey. Roda. Okey. Basikal setakat ni masih lagi dua roda ataupun tiga roda kan. Beca tiga roda kan. Okey, jadi roda ni pun menggunakan komponen mekanikal. Komponen mekanikal kan dia memudahkan pergerakan. Jadi dengan komponen ni banyaklah bahagian-bahagian pada kenderaan dapat berfungsi dengan baik. Okey. Jadi kalau macam roda, di situ ada digunakan galas berbola yang terletak pada roda yang berputar tu di sini eh. Ada galas berbola. Okey. Baik. Seterusnya pedal. Okey. Pedal ni akan berpusing jika kita kayuh dengan kaki kita. Okey. Jadi kita nak mengayuh pedal ni, di situ pun ada digunakan komponen mekanikal. Apa dia? Rantai dan gear. Okey, ada dua eh. Rantai dan gear. Okey, dan akhir sekali handle. Handle ni tempat pegang nilai bahagian hadapannya yang ada brake ni. Kat situ kan ada handle. Okey, yang kita pegang dengan tangan kiri kanan. Okey. Handle ni kita boleh pusing ke kanan, ke kiri. Kadang kita boleh pusing 360 darjah lagi kan. Kalau tak ada ni lah, kalau tak ada tali brake ni, memang kita boleh pusing 360 darjah kan. Macam mana kenapa dia boleh berpusing? Kerana di situ ada digunakan galas berbola ataupun ball bearing. Okey. Jadi ni seberingkas di mana komponen mekanikal digunakan pada kenderaan. Okey, kenderaan ringan yang diberikan di sini eh. Okey, seterusnya. Okey. Anak-anak juga dah diberi ataupun telah diberi penjelasannya bagaimana nak menganalisis kesesuaian komponen yang digunakan untuk membina gadget. Okey, kita hari tu sepatutnya anak-anak diminta eh untuk membina suatu gadget, okey, yang ada menggunakan salah satu komponen mekanikal. Okey, kalau tak ada dua, satu pun cukup. Okey, jadi gadget ni mestilah yang boleh berfungsi. Okey, dan gadget sama ada gadget ni awak nak gunakan pada basikal ke ataupun gadget boleh digunakan di tempat lain ke terpulang. Okey, jadi bagaimana kita nak pastikan sesuatu komponen tu sesuai? Contohnya ada setengah pelajar telah tunjukkan contoh, ada walaupun tak ramai. Okey, ada yang menunjukkan sampel gadget mereka pada Cikgu Sarina, pada Cikgu Rizwan. Okey, nanti bila cikgu lihat bermula daripada lakaran, kami akan perhatikan semuanya adalah lengkap lah. Contohnya, reka bentuk komponennya. Sesuai ke tidak digunakan komponen tersebut. Okey. Lepas tu jenis bahan binaan yang nak digunakan. Okey. Sama ada awak gunakan bahan terbuang ke ataupun awak gunakan bahan-bahan yang mudah senang didapati ke seperti botol-botol terbuang ataupun seperti barang-barang plastik ke, cikgu akan perhatikan. Okey. Kemudian di mana kedudukan pemasangan komponen awak. Okey. Sesuai ke tidak. Tadi dia bentuk komponen. So, sekarang kedudukan komponen awak tu. Betul ataupun tidak. Kalau salah, mungkin cikgu akan minta awak tukar.
okey, dan seterusnya. Dan kemasan yang digunakan. Kemasan ni bukannya kemas eh. Kemasan ni ialah apakah dia bahan yang digunakan untuk mencantikkan projek awak. Okey, untuk beri projek awak tu nampak macam elegan, nampak macam ada nilai-nilai estetika, yang mendapat menarik minat pelanggan. Okey, sebab pelanggan ni dia bermacam-macam kan cita rasanya. Tapi selalunya pelanggan kan suka yang kemas, yang cantik, yang menarik. Apalagi dengan kos yang sesuai kan. Okey, tapi itu tak termasuk dalam bab analisis nilai. Tapi ini yang empat bahagian penting yang selalu kita gunakan untuk menganalisis komponen. Alright, yang seterusnya. Okey. Okay, harap anak-anak boleh faham ya setakat ni. Okey ke? Cuba respon dalam ruangan chat. Jika ada soalan boleh terus bertanya. Faham ke faham? Macam mana setakat ni? Faham ya Tinesh? Okey, thank you Tinesh. Alright. Okey, seterusnya Okey, ini dia carta alih proses pembinaan gadget lampu basikal. Nampak kecil sangat kan? Sebab cikgu pun zoom daripada buku teks sebab ni adalah yang paling lengkap. Okey. Sepatutnya awak setiap kali kita nak buat pembinaan dia kena ada carta alih. Okey? Kita boleh buat carta alih kita sendiri sebenarnya. Alright? Sama ada. Okey. Dan kalau awak nak tak nak buat carta alih sendiri, awak boleh ambil daripada apa yang ada sama ada di Google ke ataupun di modul-modul awak dah pernah belajar sebelum ni, awak boleh ikut. Macam di sini kan mula-mula ni kita perlu buat apa? Sesi brief bersama pelanggan. Okey. Lepas tu sesi brief ni project brief lah. Ingat tak project brief masa ke form 1? Perbincangan awal antara pelanggan dan juga pengurus projek. Jadi apakah yang dibincangkan? Yang dibincangkan tu ada 7 perkara yang banyak-banyak tu. Mula pada tajuk, termasuk lakaran, mockup dan sebagainya. Okey. Dah buat sesi projek brief, buat kaji selidik. Okey, kaji selidik tentang produk yang pelanggan nak lah. Diikuti dengan buat lakaran awal, lepas tu lakaran idea. Dah ada lakaran-lakaran ni kena tunjuk balik dengan pelanggan. Kalau pelanggan suka, carry on. Kalau pelanggan tak suka ataupun ada yang tak puas hati, patah balik ke pada lakaran awal. Betulkan mana yang perlu. Yang menepati cita rasa pelanggan. Okey. Lepas tu buatlah sesi jika diteruskan, maka jadilah lakaran akhir. Daripada lakaran akhir tu baru kita sambung buat lakaran lukisan kerja, penyediaan komponen pembinaan, proses penghasilan komponen. Okey, dan lepas tu pemasangan komponen. Okey, lepas memasang komponen, kena uji dahulu projek tersebut. Okey, sama ada kalau ada lampu, lampunya menyala ke tidak. Jika ada kompartmen yang boleh buka tutup, boleh buka ke tidak kompartmen tu. Ataupun jika komponen tu menggunakan bateri, baterinya berfungsi atau tidak. Kita uji semua sekali. Okey. Lepas kita uji, didapati ada masalah, kita patah balik ke pemasangan komponen tadi. Okey, setiap pemasangan komponen mestilah. Okey, setiap pemasangan komponen mestilah kemas, mestilah kukuh. Dan jika boleh dibuka, jika pemasangan komponen tersebut boleh dibuka, make sure boleh dibuka dengan baik. Bukanlah boleh pasang tapi tiba-tiba buka tak boleh. Problem juga tu. Nanti kalau dijual macam mana? Dah dapat komplain daripada customer kan? Okey, semua tu kena diambil nilai. Masukkan dalam borang lah. Tulis dalam borang apa-apa yang berkaitan dengan masalah ke penambahbaikan ke, mesti gunakan borang. Okey, daripada borang tu kita boleh selidik satu per satu. Okey, bila kita dah buat penambahbaikan pada ruangan pemasangan ni, kita uji lagi sekali. Bila dah uji, katakanlah apa? Katakanlah dah okey, barulah kita pergi ke kemasan. Kemasan tu apa tadi? Apakah tu kemasan? Ingat tak tadi? Siapa boleh bagi tahu apakah kemasan yang cikgu terangkan tadi?
Kemasan ialah bahan yang digunakan untuk mencantikkan projek awak yang boleh menimbulkan nilai estetika, menimbulkan minat pelanggan untuk membeli. Okey, dah siapa kemasan maka selesailah projek awak tersebut. Okey, ini dia carta alih proses pembinaan projek secara ringkaslah, dan contoh yang diambil ialah gadget lampu basikal. Okey, dan seterusnya inilah dia antara beberapa penambahbaikan yang selalunya cikgu ataupun mungkin supervisor kat luar sana akan buat ataupun manager di luar sana yang akan perhatikanlah di bahagian bahannya, fungsinya, fungsi produk tu, kemasannya, berapa kali tengok kemasan ni, jangan main-main. Sebab itulah kita sendiri memakai baju, suka memakai baju yang cantik kan, kita sendiri suka memakai baju yang kemas. Bila orang nampak tu dia kata, oh kita ni kemas, kita ni berketerampilan, kita ni ada daya penarik dan sebagainya. Jadi kemasan tu macam bajulah, cantik kan, menambah kecantikan lagi. Okay, dan rupa bentuk produk tu bagaimana, okay? Right. So itu dia berkenaan sedikit tentang projek ataupun bab 2 kita, tajuk dia kebentuk mekanika. So sekarang ni cikgu nak masuk kepada kuis ya. Terus kepada kuis lah. Kita buat satu-satu terus kepada kuis ya. Okay. Masya Allah. Waalaikumsalam. Syam Nuri Mirza, apa khabar? Masya Allah. Cantik profil awak ya. Lama tak jumpa. Alhamdulillah. Afka tak dapat ke profil tu? Anyway nampak muka Afka, alhamdulillah. Speki ya. Alhamdulillah. Okay, kita cuba kan? Kita cuba sama-sama buat kita buat quiz ya. Okay, kita mulakan dengan mekanikal. Okay. Rindu Club BT. Yelah, Mirza, sebab kita ada Syam Syam, kita ada masalah sikit. Bukanlah masing-masing sedang, sebab ada yang berpindah, ada yang menyelesaikan kerja masing-masing. So insyaAllah, tapi kita akan bersiaran juga insyaAllah. Doakan soon Mirza, Syam. Yeah. Tersasul cikgu. Ha, lama tak sembang dengan awak. Lama tu. Okay. Alright. Okay, cikgu cari cikgu punya okay. Okay, cikgu cari kuis cikgu Mekanikal. Okay. Jadi cikgu akan beri link dalam ruangan chat. Masing-masing bersedia Kita buat live. Okey, ni kod kita. Cikgu masukkan dalam ruangan. Komen. Betul. Afka kan dia low profile. Satu-satu dia masukkan. InsyaAllah lepas ni dia masukkanlah dia punya profile Ayu tu. Okey. Okey, anak-anak cikgu yang lain daripada sekitar masih muda boleh try masuk ke masuk link Minta maaf. Thank you.
Okey. Dah ada 5 orang di situ, tak apa ya. Kita mulakan. Okey. Cikgu akan start ya. Get ready. Okey, Afkar baru dapat join. Okey, Afkar, cikgu. Cikgu kalau salah bertukar Afkar ya. Awak mesti lagi expert ni, main ni. Okey, get ready. 1, 2, 3. Okay. Oh, Afkar dah jauh dah. Syam dan Afkar dah jauh. Diikuti dengan Tasha Adila. Okay, Afkar dan juga Syam dah di depan. Masya Allah, cepat Afkar bergerak. Okay, anak-anak cikgu yang lain. Okay. Tak apa, sambung teruskan. Okay, Tasha ke hadapan. Bagus. Litiani juga. Alhamdulillah. Okay. Masing-masing sedang memilih-milih jawapan mana yang sesuai. Okay. Masya Allah. Afkar bergerak dengan pantas. Ha, macam jalan lurus ya Afkar. Bukannya bengkok-bengkok. Okey. Tinesh, boleh cuba Tinesh? Teruskan. Kita tengok siapa yang... Oh, Afkar dah sampai dulu. Masya Allah. Ha, dah biasa main ya Afkar. Alhamdulillah. Okey. Soalan pertengahan juga cikgu buat supaya tak susah awak nak cek jawapan. Okey, Tinesh bagus dah bergerak. Alhamdulillah. Tak apa, Afkar boleh tunggu dekat situ. Ha, juara ni dia kena sabar. Okey. Syam pun berhati-hati je nampaknya. Okey, Syasha di belakang. Okey, diikuti oleh Tinesh. Okey, tak apa. Tasha ke depan. Okey, di belakang Syam. Okey, Tinesh bagus. Oh, Tasha dah jauh dah. Okey, meninggalkan Tasha. Okey, Syam berhati-hati menjawab. Okey. Oh, Syam dah habis ya. Masya Allah. Okey, tak apa. Syam dah habis sebenarnya. Afkar pun dah habis. Cuma Afkar rasanya dah jauh ke depan berbanding dengan yang lain. Okey, Tinesh dah ditiani. Okey, sempat lagi. Boleh lagi ke depan. Okey, Tasha Adila teruskan. Tak apa, cikgu tunggu. Okey, bagus. Syasha dah ke depan. Ritiani menyusul. Tinesh di belakang Ritiani. Masya Allah, Tasha Adila memotong Syara. Okey, Tinesh dah ke depan dah Tinesh. Dah habis salah tekan tu, banyak salah. Yelah. Macam, okey, Tinesh is on fire. Kenapa Tinesh? Masya Allah. Dah terkeluar dah Tinesh, dah terbakar. Sahabat-sahabat Tinesh ya. Dugaan. Dekat space memang kadang kena kebakaran.
sebab daripada daripada tahi bintang dan sebagainya. Kalaulah ya, kalaulah kita boleh main di di angkasa lepas seperti ni, ha, mudah sangat orang naik. Okey, tapi padahal masing-masing kena pakai pakaian khas ya, seperti angkasawan. Okey, Tasha, Syara, Ritiani, Ritiani dah habis, tinggal Tasha. Okey, Syam, second try. Okey. Oh, Syasha dah ke depan. Masya Allah. Teenage pun sama. Masya Allah. Alhamdulillah. Wah, okey. Akhirnya. Oh, Syam dah sampai mana dah? Okey, kita tunggu Syam. Cepat Syam bergerak. Second try oleh Syam. Ya, Syam seorang eh. Yang lain semua sudah habis. Hari ni tak ramai orang. Bolehlah kita tunggu ya. Eh. Kalau ramai orang, kita cikgu tak boleh tunggu. Okey. Okey, Tasha. Sikit lagi, Tasha. Okey. Alhamdulillah. Habis. Kita tengok result. Afkar Tinesh Syasha. Tahniah. Afkar Tinesh Syasha. Okey. Okey. Tanya eh. Okay. Okay. Itu tadi berkenaan tentang reka bentuk mekanikal. Alright. Okay. Sebenarnya kalau apa-apa pun soalan jika kita buat selalu tak susah eh. Ha, macam Afkar tadi rasanya dah selalu buat Afkar tu. Jangan tu. Okey, Afkar dah selalu buat ya. Jadi senang, tak ada masalah buat Afkar. Okey, sekarang ni kita lihat kepada topik yang berikutnya ya. Tajuk kita yang berikutnya iaitu kita pergi kepada reka bentuk elektrik. Okey, ni bab yang keempat ya yang kita belajar. Okey, di mana hari tu dalam reka bentuk elektrik, awak diperkenalkan dahulu dengan sistem elektrik. Dah habis Afkar dia. Itulah kami, cikgu buat agak lambat sikit ya. Sebab sekarang ni pun cikgu baru masuk reka bentuk elektronik. Sebab cikgu nak pastikan semua dapat mengikutilah bab ni dengan baik. Okay, daripada sistem elektrik tu, anak-anak perlu tahulah ada empat jenis ataupun empat bahagian yang perlu ada pada sistem elektrik yang dapat melengkapkan sistem elektrik, iaitu mesti ada sumber, medium, beban dan kawalan. Okey, ada empat ni, empat komponen yang boleh melengkapkan sistem elektrik. Kalau tak ada salah satu, tak berfungsilah sistem elektrik kita ya. Yeah? Okey, seterusnya. Okey, jenis-jenis arus, awak perlu tahu ada dua jenis, iaitu arus terus dan juga arus ulang alik. Okey, arus terus ialah contoh pengagihan elektrik dari stesen jana kuasa, okey, hingga ke rumah. Di mana di situ arus mengalir sehala. Okey, dia tak ada patah balik. Tapi arus ni sangat tinggi lah eh. Voltan dia sangat tinggi, okey, sehingga 240 volt. Okey, supaya nanti apabila sampai ke bahagian-bahagian tertentu, ia boleh direndahkan sikit voltannya menggunakan transformer. Okey. Itu arus terus. Manakala yang kedua arus ulang alik. Arus ulang alik ini ialah cikgu dah terbalik. Masya Allah. Arus ulang alik sepatutnya arus ulang alik ialah pengagihan elektrik dari stesen jana kuasa hingga ke rumah. Manakala arus terus dia mempunyai satu kutub voltan sahaja ataupun satu arus bergerak dalam sehala ya, seperti bateri, sel solar dan dinamo jenis komutator. Minta maaf ya, arus terus ni dia punya penerangan dia dah terbalik dekat sini. Okay, ini adalah contoh arus. Ini adalah contoh arus ulang alik. Betul lah ni arus, ini adalah contoh arus ulang alik. Betul ya? Tak ada masalah dekat sini. Cikgu tengok gambar ni boleh cikgu ingat. Okay. Ini adalah contoh arus ulang alik seperti bateri, sel solar dan dinamo jenis komutator. Alright. Okay. Masya Allah. Hai. Cikgu dah ni kejap.
Cuba besarkan sikit nota ni. Okey, baiklah. Seterusnya. Okey. Ini adalah contoh arus yang alik ya. Okey. Seterusnya, kalau kita perhatikan di sini, okey. Di rumah kita, okey, terdapat beberapa peranti yang dipasang pada peralatan elektrik. Okey, apa fungsi peranti ni? Peranti ni untuk membantulah peralatan elektrik kita boleh berfungsi. Okey, contohnya peranti-peranti yang digunakan ialah elemen pemanas, papan fleksibel rata, sensor suhu, sensor tekanan, okey, dan lain-lain lagi lah. Ini contoh yang paling dekat dengan kita. Dia hampir dia paling dekat dengan kita iaitu periuk nasi. Okey, dia dipasang di bawah periuk nasi tu. Ada sebelum antara periuk nasi dengan badan periuk nasi kat luar ni atau apa dia panggil seluk seorang ke ni, di dalam ni, di bawah ni sebenarnya ada pelbagai jenis peranti. Okey, dia bukan tebal macam ni ya. Dia sebenarnya nipis saja. Struktur rangka tu dia nipis rapat kepada badan periuk nasi tu. Dalam tu ada beberapa perantilah yang dipasang kepadanya. Okey, satu bukan berdasarkan untuk keselamatan tapi juga untuk bertugas menjalankan fungsi-fungsi yang telah ditetapkan lah ya, seperti untuk masak nasi, memanaskan periuk tu dan memasak nasi dan seterusnya atau masak air dan sebagainya ya. Okey, ini contoh-contoh peranti. Okey. Seterusnya, okey, awak juga telah diperkenalkan dengan sambungan litar, sama ada litar tertutup, litar buka ataupun litar pintas. Litar tertutup, kalau namanya je tertutup kan, walaupun dia tertutup tetapi sebenarnya arus mengalir. Okey, sebab lengkap. Sebab litar tersebut lengkap. Lengkap tu maksudnya tiada kebocoran ataupun tiada komponen yang terbuka ataupun terlepas ke dan sebagainya. Jadi sebab tu litar di sini lengkap dan kemungkinan akan dilihat di situ komponen-komponen dia boleh berfungsi. Kalau metal, menyala. Kalau LED, menyala. Kalau ada apakah komponen yang boleh mengeluarkan bunyi? Siapa tahu? Litar pintar bahaya. Betul. Memang bahaya. Kalau setakat gunakan bateri, tak ada apa-apa ya. Ini yang paling ni yang di rumah. Awak minat ya elektrik ni, Afkar. Bolehlah nanti awak mendalami lagi bidang elektrik ni ya. Ataupun awak ambil jurusan sesuai nanti masa form 4. Ada 2 tahun lagi. Okey. Baik. Soalan cikgu tadi, apakah dia komponen yang boleh mengeluarkan cahaya? Yang boleh mengeluarkan, sorry, apakah komponen yang boleh mengeluarkan bunyi? Siapa tahu? Yang boleh mengeluarkan bunyi. Memang selalu ada bersama dengan awak lah. Jarang awak tak bersama dengannya. Komponen apakah itu? Okey, ada siapa nak jawab? Pembas. Betul, Afkar. Itu salah satunya. Betul-betul. Ataupun satu lagi dipanggil speaker. Okey, speaker pun sama. Pengadun makanan. Oh, blender. Blender tu dia mengeluarkan bunyi sebab mesin tu berfungsi, Ritiani. Maksud cikgu bunyi ni memang dia fungsi dia, komponen tu memang fungsi dia mengeluarkan bunyi. Seperti speaker dan pembas. Pembas tu ialah dipanggil juga buzzer eh. Tet, yang nyaring tu kadang orang buat ada program siaran jawab kuis di televisyen kadang-kadang kan kita boleh nampak kan mereka tekan ada satu butang di meja tu, itu adalah buzzer atau pembas. Bunyinya sangat nyaring, tet, macam tu. Kalau speaker dia boleh mengeluarkan music, mengeluarkan suara, itu perbezaan dia. Alright. Okay, good try Ritiani, tak apa eh. Okay, sambungan litar yang kedua ialah litar terbuka. Kalau tadi tertutup, yang ni terbuka. Kalau buka ni yang litar tu tak lengkap, yang memang komponen-komponen tidak akan berfungsi. Okay, kalau radionya tak dengar suara. Kalau TV, TV-nya pun tak hidup, tak mengeluarkan gambar, apalagi suara dia kan, tak ada. Manakala litar pintas, ni yang dimasukkan Afkar tadi ya, litar pintas bahaya. Okey. Kalau setakat menggunakan bateri, tak apa lagi lah, tapi kita khuatir. Kalau menggunakan bateri pun, kita khuatir ada komponen yang terbakar. Seperti LED. Okey. Sebab dia senang terbakar kan LED tu, jadi kalau boleh kita nak elakkan litar pintas. Alright. Okey. Dan seterusnya, awak juga diperkenalkan dengan hukum Ohm. Okey, di mana VIR. VIR, okey.
dalam kita susun dalam keadaan begini supaya kita boleh tahu bahawa V itu voltan sama dengan IR, arus darab dengan R, rintangan. Okey, perintang lah, bukan perintang eh. Okey, V, IR. Voltan V, unit dia, arus A, ampere, perintang ohm. Okey, P sama dengan, ataupun P sama dengan VI eh. P sama dengan, ni di sini ialah sama dengan, P sama dengan VI. Ataupun P ni adalah untuk kuasa, sama dengan VI. Ataupun kalau kita, kalau kita nak ringkaskan lagi ataupun kita nak buat formula kita sendiri, PI, VIR. P sama dengan VI. Okay, nak dapatkan V pula sama dengan IR. Okay, ni pun cikgu dapat daripada kawan cikgu eh. Alhamdulillah, kita boleh gunakan ni. P sama dengan IV. Okay, kalau nak cari P lah eh. Ataupun kita gunakan formula V sama dengan IR. Okay. Ini antara apa yang awak kena ingat dalam tajuk reka bentuk elektrik. Alright? Betul Afkar. Bukan setakat rumah terbakar, mungkin boleh jadi kalau ada sesiapa yang tersentuh dengannya ya, boleh menyebabkan kematian. Okay. VIP, Afkar ingat VIP boleh. VIP pun boleh. Okay, seterusnya. Okay. VIP eh, apa ingat VIP. Okay, bagus. Alright. Seterusnya. Okay, kita dah habis kepada reka bentuk elektrik. Okay, kita pun nak ikut masa yang telah ditetapkan kan. So, kita masuk kuis lagi sekali. Cikgu harap anak-anak pun telah bersedia sekarang. Alright. Untuk latihan lebih lanjut nanti, untuk pemahaman lebih lanjut, awak semua kena rujuk buku teks lah. Okay, dan juga nota-nota yang telah guru-guru awak berikan. Alright. Ada soalan ke setakat ni? Sebelum cikgu masuk ke kuis, cikgu nak mohonnya anak-anak semua jangan lupa like eh. Like, share dan juga subscribe ya channel cikgu ni bagi yang belum subscribe. Tukarkan butang merah tu menjadi warna kelabu eh. Supaya nanti bertambah semangatlah cikgu nak mengadakan kelas atau membuat video-video PDPC untuk awak semua. Okay, minta tolong ya. Thank you. Okay, cikgu berikan kuis. Kita kali ni kita tukar pula menggunakan Quizy. Alright. Okay, semua bersedia. Dah subscribe cikgu. Tinesh, thank you Tinesh. Alhamdulillah. Nanti beritahu kawan lain ya Tinesh. Okay. Okay, cikgu share link dalam ruangan chat eh. Okay, boleh masuk sekarang eh, semua sekali. Ada 15 soalan. Syam ya, ada 15 soalan. Sempat dalam 10.30 atau 10.35 macam itulah kita boleh habis ya. Okey, boleh masuk sekarang. Kita tengok siapa yang dah masuk. Syara dah masuk. Tasha dah masuk. Alhamdulillah. Bagus-bagus. Okey, yang lain? Okay, Syam pun berjaya masuk. Okay, Tinesh, Afkar. Okay, Syasha. Okay, ada 7 orang. Kita mulakan sekarang eh.
Okay, get ready. One, two, start. Okay, Syam nampaknya telah berada di atas. Okay, masing-masing dah cuba jawab ya. Okay. Afkan macam mengalah je. Okay. Oh, baru cakap. Dah naik kata dah Afkan. Okay, bagus Ritiani. Okay. Okay, berhati-hati. Syara, boleh cuba lagi. Dinesh, Shasha. Okay. Syara Sofia. Dah naik ke atas. Dinesh pun sama. Naik ke atas. Bagus Dinesh. Okay, Syam di atas. Masih lagi di atas. Diikuti oleh Tasha Adila dan Tinesh. Okay. Okay. Kita masih menunggu. Okay, Syam masih di atas lagi. Tasha yang kedua. Okay, Syam dah separuh soalan. Selesai. Ah, Afkar dah naik ke atas. Okay. Afkar berhati-hati nampaknya kali ni. Okay, walaupun tajuk elektrik dia sangat minat. Ah. Okay, Dinesh. Okay, yang lain pun masih berhati-hati nampaknya. Okay, Syasha di bawah. Syara pun sama. Okay, Syam semakin hampir ke garis penamat. Masih lagi di tempat pertama. Dah habis dah rasanya Syam eh. Okay, Afkar di tempat kedua. Keputusan tak rasmi eh. Belum habis lagi. Okay, yang lain berhati-hati menjawab nampaknya. Haa, Syam. 11/15. Alhamdulillah. Empat yang salah ya. Okay, okay, tahniah. Elektrik lah Syam senang jawab ya. Yeah? Berbanding dengan mekanikal tadi. Okay, Afkar masih lagi di atas. Diikuti oleh Tasha, Syasha, Tinesh. Masing-masing berhati-hati menjawab.
Tengok akan macam mana, okey tak? Ada pengiraan tu eh. Mudah je pengiraan tu. Dalam 3 soalan saja. Okay, alright. Okay, Chacha memotong Afkar. Afkar dah habis dah. Afkar dah ke bawah ni. Challenging ni. Okay, Syara masih berhati-hati menjawab. Okay, Ritian ni pun dah habis. Mereka baru habis AZRBT. Alhamdulillah. A plus ya. Masya Allah. Bagus. Tahniah-tahniah Syam. Syam tingkatan berapa? Kelas sekolah cik, kalau sekolah cikgu tak apa tak silap masih sedang berlangsung sekarang ya. Dah habis pada minggu depan. Subjek apa yang Syam suka? Oh, dah form 3. Masya Allah. Tahun depan dah ambil subjek lain dah Syam eh. Nak ambil apa tu rasanya tahun depan? RBT. Nak ambil RBT juga? Ada RBT eh sekolah tu. Okay, yang lain. Ah, oh, teenage dia memotor Syam. Teenage di atas. Masya Allah. Alhamdulillah. Bagus, teenage. Okay, Syara habiskan eh. Siapa yang baru masuk ni? Okay, Syara sikit lagi. Kamu tak tahu lagi. Yang pasti awak dah boleh pilih sama ada nak sastra ataupun sains eh. Sains stream eh. Syam. Sains stream tu pun ada banyak juga cabang dia tu. Ha, Vignes Warren. Vignes Warren baru masuk. Ha, nak cuba. Okey, kita bagi masa sikit untuk Vignes Warren eh. Jika ada soalan pun masih boleh tanya. Afkar? Mana Afkar? Okey, biasalah tu ada pertandingan. Kadang-kadang kita rasa boleh jawab, boleh buat ya. Tapi pada sebaliknya, even nanti exam SPM pun sama macam tu ya. Patutnya nak aliran agama sebab nak jadi ustazah. Tapi sebab tak ada aliran tu. Mungkin sains atau ekonomi. Oh, iyalah. Betul-betul. Kadang ni kita terpaksa buat ataupun pilih yang terbaik dengan keputusan kita eh. Kita nak jadi apa kadang tak boleh dapat. Kita sebab kita mengikut kepada keputusan kita. Kalau apa-apa cikgu doakanlah Syam berjaya mencapai keputusan yang terbaik. Itu yang penting. Yang penting ialah dapat keputusan yang terbaik. Nak jadi apa, nak buat apa tu, itu nanti ya, belakang kira. Senang lah awak nak pilih apa-apa pun. Sains ke, nak sastra ke, mudah. Dapat keputusan yang terbaik dulu. Betul. Okay, yang lain dah siap. Okay, Vignes Warren. Sorry ya, cikgu terpaksa offkan dulu. Sebab masing-masing dah berhenti lama eh. Dah lama sangat ni. Alright? So, masa pun dah habis 10:30. Dah sejam kita bersiaran. Okay? Thank you, Vignes Warren, for trying. Okay, cikgu terpaksa offkan dulu ya. And cikgu terpaksa endkan. Tanya kepada pemenang. Kita lihat ya. Yang pertama. Tengok kedudukan. Okay, Tines, Syam, Syasha. Alhamdulillah, tahniah-tahniah semua. Okay, Alhamdulillah. Semua sebenarnya bagus.
Okay, cuma kadang-kadang nasib tak menyebelahi kita kan? Okay. Jadi, okay anak-anak. Okay, cikgu rasa jadi setakat ini saja ya kelas kita ulang kaji untuk RBT tingkatan 2. InsyaAllah selepas ni kita akan buat pula tingkatan 1 pada pukul 11 suku. Jadi kalau ada anak-anak yang nak join, anak-anak form tu nak join pun boleh dialalukan. Okay, cikgu nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua yang memberi sokongan terhadap kelas cikgu pada pagi ini. Mudah-mudahan ilmu yang diperoleh pada hari ini diberkati dan awak boleh gunakan ya dalam kehidupan awak pada masa hadapan, termasuklah dalam pentaksiran nanti. Okey. Okey, terima kasih semua yang hadir. Jangan lupa subscribe ya channel cikgu bagi siapa yang belum menekan tombol merah tersebut. Okey, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Jaga diri baik-baik. Bye. Okay, Syam. Thank you.